Anjay lah molek. Oh, paya patah. Mama, awak atas. Kita atas. Mama! Oh, mama! Mana mama? Gimana, Mak? Gimana? Mak? Kalau api nak segerak di belakang. Hmm? Ada kerak di belakang tadi. Itu lah. Boleh tak sih kot. Berduri. Apa kerak gitu cukup. Okay, boleh. Panjang molek tu ni. Oh, sedap ngai panjang-panjang ni. Oh, sedap. Oh. Ada air belakang tu. Ada? Ada air belakang tu. Abis api tahu sebab gua tu demam ni. Saya gua tu. Tu, abis api tahu je satu. Anjay mau. Gak lu. Tu. Tu bang. Aku boleh lapuk sini. Depan ni kira. Depan. Oh.